Hai semua, saya Akif Latif Tari. Video kali ni purple dengan hitam, ungu dengan hitam, Porsche Racing Team Design Livery. Jom kita nak buat.
social racing team delivery design. Oh, bulan puasa pun tak ada daya buat bodoh ni. Thank you.
sesuai dia. Cara kita tak mata sekali lagi. Ya, dah jumpa ya. Oi. Oh yeah. Good night. Wait. Yeah. Then go on it. Semua di celebrity ya. Aku ni. Thank you.
Darau tu. Alamak, ini. Ambak sen. Tak, mana ni. Okay. Satu, dua, tiga, empat. Allahu Akbar. Lima, enam, tujuh. 9 10. Baiklah, itu saja yang Porsche Purple Racing Team Delivery Car Parking Mati Pelari Malaysia. Jangan lupa untuk subscribe dan juga follow, like, komen dengan share YouTube, Facebook, TikTok, WhatsApp, Instagram, Twitter daripada saya Akif Plan Territory. Selamat berpuasa. Esok kena buat lagi, guys.